the guy with the gun. How many get out? Not the lunch? They no out, get out. Oh, you bomb time. Get out, no. But how that bomb is bomb time? Bomb time, that is get out. That's a man. Jadi awak mesti open dia ya dah. Open. Berapa ni? Nak nak si awak dah saya open ni saya jadi tu lewat. Mai yang si Uka mana ai kau?